Batu Tinuridong terletak di tengah-tengah kampung Sunsuron, Tambunan. Batu ini yang menjadi bukti semangat juang kaum dusun di zaman penjajahan, merupakan salah satu peninggalan sejarah yang penting di Tambunan. Batu ini merupakan tinggalan kubu kaum dusun yang dibina pada zaman penjajahan British, khususnya semasa kemasukan dan penempatan Mat Saleh dan pengikutnya pada tahun 1898, di Tambunan. Sebelum itu, Mat Saleh tumpas kepada British di Ranau, lalu melarikan diri ke Tambunan, dengan bantuan pengikutnya yang berbangsa dusun. Oleh sebab itulah, Mat Saleh dengan mudah dapat memasuki kawasan pedalaman kaum dusun, termasuk Tambunan dan Ranau. Mengikut sejarah, sebelum Mat Saleh tiba di Tambunan, kaum dusun suku Liwan Bundu dan dusun Tagahas telah bermusuhan sejak tahun 1860-an. Pada masa itu, suku dusun Liwan Bundu membina kubu di Sunsuron, manakala suku dusun Tagahas membina kubu mereka di Tibabar. Mat Saleh dikatakan telah mendapat kebenaran daripada pihak ketua kampung Tibabar untuk membina kubu di tempat itu. Mat Saleh yang sebelum ini hanya memiliki 300 orang pengikut, yang terdiri dari kaum Bajau, Iranun dan Dusun, mula mendapat sokongan dari sekitar 1000 orang suku kaum dusun Tagahas di Tambunan. Pada suatu hari, Mat Saleh pergi ke kampung Sunsuron dan menuntut penduduk kampung mematuhi peraturannya. Dia mengugut sesiapa yang tidak mengikutnya, akan didenda dan dihukum. Kaum dusun di Sunsuron menolak untuk tunduk pada Mat Saleh dan pengikutnya, malah mereka mempersiapkan diri untuk berperang dengan membina kubu di sekeliling kampung mereka. Ketika penduduk Sunsuron bergotong royong mengorek tanah untuk dijadikan kubu, mereka menemukan satu batu besar, lalu menegakkan batu tersebut. Tindakan menegakkan batu di dalam bahasa dusun bermaksud monuridom. Maka batu itu dinamakan Tinuridom, artinya yang ditegakkan. Kemudian Bobolian menjalankan ritual Popotsu dengan mengorbankan babi dan menuangkan air suci ke seluruh batu. Tujuannya untuk meletakkan roh atau semangat ke dalam batu tersebut, sebagai tingolik, bagi melindungi kampung tersebut dari serangan musuh dan wabah penyakit. Sebuah akhbar Australia, The Bendigo Independent, 17 Julai, 1899, mencatatkan serangan balas yang dilakukan oleh kaum dusun Tambunan, ke atas Mat Saleh dan pasukannya, dengan memusnahkan kubu pertahanan terkuatnya di Tambunan. Dalam catatan British yang lain, peperangan ini dikatakan bermula ketika kelompok suku dusun yang dipimpin Mat Saleh, telah melancarkan serangan ke atas suku dusun yang berada di Sunsuron, dan mereka berjaya membunuh 20 orang dan merampas 80 ekor ternakan mereka. Perang ini agak sulit bagi kaum dusun Sunsuron, meskipun mereka memiliki sekutu dari beberapa kampung lain, mereka tetap kalah dari segi jumlah pasukan dan dari segi persenjataan. Hal ini karena, Mat Saleh dan pengikutnya memiliki meriam dan senjata api, manakala suku dusun di Sunsuron hanya memiliki senjata tradisional, seperti pedang, sumpit dan lembing. Oleh karena terdesak, suku dusun di Sunsuron mengutus utusan kepada pihak British, agar datang ke Tambunan bagi mendirikan balai polis, untuk menghentikan peperangan. Disinilah puncak keterlibatan pihak British dalam perang di Tambunan, karena suku dusun di Sunsuron meminta bantuan untuk menentang kezaliman Mat Saleh, terhadap rakyat Tambunan yang menolaknya. Selepas kemasukan pasukan British ke Tambunan pada tahun 1900, akhirnya, kubu-kubu Mat Saleh dan kampung-kampung berkubu kaum dusun yang bersekutu dengannya, telah ditawan dan dimusnahkan oleh pihak British dan suku dusun yang memusuhi Mat Saleh, sehinggalah kematian Mat Saleh, pada tanggal 31 Januari tahun 1900. Sehingga kini, Batu Tinuridom, kesan peninggalan kubu penentangan antara suku dusun yang ditindas Mat Saleh dan sekutunya, sehinggalah campur tangan dari pihak British, masih terpelihara di kampung Sunsuron. Sungguh pun demikian, sejarah menyatakan bahwa, Mat Saleh adalah pejuang tanah air yang menentang penjajahan British. Namun begitu, bagi keturunan suku kaum dusun di Sunsuron yang lebih mengetahui sejarah moyang mereka, Mat Saleh bukanlah satu sosok yang seharusnya dibanggakan. Walau bagaimanapun, apa yang lebih penting, keamanan dapat dicapai, dan kemerdekaan akhirnya telah menyatu padukan agama dan masyarakat yang berbilang kaum di Sabah.